Saya sebenarnya komen untuk beliau Hafizahullah. Beliau orang yang berusia dan juga beliau orang yang berkedudukan, mantan mufti, dan beliau juga orang yang popular. Jadi nasihat saya kepada diri saya dan juga beliau agar lebih matang dalam berbicara, dalam berbincang, dalam berdiskusi. Bila kita tak setuju dengan sesuatu pendapat, bukan bererti kita menyerang seseorang. Kita berhak mengkritik pandangan dan idea. Sekarang ini dilihat secara langsung atau tidak, wujud di sana usaha-usaha daripada pihak beliau melaga-lagakan antara ilmu dengan UMNO. Sedangkan kita telah, UMNO dengan ilmu, kita telah menjanakan pelbagai program, pelbagai kerjasama yang baik, yang positif. Jadi, bahkan kita sendiri support kepada kerajaan. Mungkin ada beberapa pendapat dan pandangan kita yang tak selari dalam hal-hal yang tertentu. Saya kira kita raikan perselisihan. Mengapa beliau sebagai mufti, mantan mufti, orang yang ada PhD, orang yang ada profesi madya, yang ada kedudukan, beliau perlu bersifat lebih matanglah dalam memberikan pendapat dan pandangan di dalam Twitter-Twitter beliau. Saya minta supaya tak berlaku seperti Amrullah ibn Sabak dalam sejarah Islam Yahudi yang melaga-lagakan umat Islam bergaduh, berpecah, sehingga berperang, berbunuhan sama sendiri. Tak menjadi seperti isteri Abu Lahab yang Allah Subhanahu Wa Taala gambarkan di dalam Al-Quran, yang mana dia itu disebut di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Masad, yang mana wa mra'atuhu hammalatal hatab, isterinya, yakni isteri Abu Lahab, yang membawa kayu api. Kata Al-Imam Ibnu Katsir, dia tafsirkan ayat tersebut, iaitu dia berjalan, allati tamshi bin namimah, dia tu berjalan melaga-lagakan orang. Ya, apa tujuan dia? Dia tak setuju, dia boleh hubungi. Dia tak setuju, dia boleh telefon kita, dia boleh hubungi sahabat-sahabat kita, boleh memberikan pendapat dan pandangan. Soal kita tak setuju dengan pendapat ulama-ulama yang dia bawa, itu ulama-ulama yang dia bawa. Kita pun ada ulama-ulama yang kita bersetuju dengannya. Kita ada ulama-ulama yang kita hormat dan kita respect. Dia ada ulama, dia terpulang kepada dia. Kalau dia tak mau ikut kita, terpulang kepada dia. Kita tak pernah paksa dia, kena ikut kita. Tapi bila berbeza pendapat, dia tidak meraihkan kekhilafan. Dia tak meraihkan kekhilafan. Jadi saya nasihat diri saya, nasihat beliau sendiri. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan petunjuk dan hidayah kepada saya dan juga dia. Moga-moga Allahumma adinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa adinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Tuhan kami, berikanlah kepada kami, tunjukkanlah kepada kami kebenaran, dan berikanlah kepada kami kekuatan untuk mengikuti kebenaran tersebut, dan berikanlah kepada kami, tunjukkanlah kepada kami kemungkaran, kebatilan, dan berikanlah kepada kami kekuatan untuk meninggalkan, membelakangi kemungkaran dan kebatilan tersebut. Doa untuk saya dan untuk beliau. Wallahu a'lam.